And I I a lot from the modern history of what happened in Gaza. Uh, tadi sebelum Datuk beredar sekejap, Saudara Nadine dah terangkan serta perinci apakah perselisihan antara Fatah dengan Hamas dan juga kerumitan dalam mat. dan banyak soalan yang ditanya Datuk mengenai kenapa tidak boleh ada kesatuan atau penyatuan hmm. antara pihak di Tebing Barat dan juga di Gaza. Sangat-sangat memberangsangkan ilmu itu saya akan terima. Saya cuba hafal bila awak cakap tadi. Tapi ini juga menyalahkan situasi yang cukup uh, merisaukan. Apabila pintu politik, Joe politik dibuka, tiada kehabisan-habisan. Dia akan terus dibincang dari sejarah moden antara Fatah dengan Hamas sampai ke Oslo Accord 1993 sampai ke 1979 sampai ke krisis Suez sampai ke perang enam hari dia tak akan habis sebab ada satu hakikat yang kebanyakan orang bila dia naikkan isu perbincangan isu ni dia akan mengabaikan iaitu kesan apabila kamu kalah di sebuah peperangan kamu rasa sedih sebab kita dah ada perasaan rahim dengan orang Palestin. Apakah perasaanmu terhadap sebuah negara yang berperang dalaman seperti Korea Selatan, Korea Utara, dan pihak yang kalah, Tamir Enam, pihak yang kalah dan mati. Apakah perasaanmu terhadap mereka? Apakah kesan kalah peperangan? Ini saya secara objektif. Saya bukan Islam, saya bukan Muslim, saya bukan Melayu. Saya tak boleh cakap Arab. Saya tak faham pun uh, kerumitan ini dalaman. Tapi yang perbezaannya saya angkat semua isu, saya cari persamaan dia. Orang Kristian di Eropah, di Amerika Syarikat, di Singapura, di mana-mana saja akan angkat bendera Palestin atas satu sebab saja. Kemanusiaan. Kalau buka pintu politik yang ber Datuk, tak boleh. Yang ni simpan. Dia akan bong ni. Eh tak tahu. I'm not here to support a political stand. Sebab kalau nak bincang pasal geopolitik, ilmu tu kena banyak. Kena setimpal dengan Encik Nadir, baru boleh bincang. Baru ada hak untuk bincang. Saya cadangkan supaya banyakkan baca, tambah ilmu dan bawa isu ini ke forum yang bersesuaian. Kalau ada peluang saya nak belajarlah dengan Encik Nadir. Sebab memang cara dia menganalisakan isu ini cukup memberangsangkan bagi saya. Tapi, tapi macam ni. Kalau kita buka isu politik, apakah matlamat kita? Geopolitik, tujuan dan matlamat dia lain dengan tujuan kemanusiaan. Tujuan geopolitik, kamu nak pertahankan hak milik tanah rakyat Palestin. Kamu membawa naratif-naratif, kamu bawa fakta sejarah, kamu bawa huraian politik, kamu ambil terma-terma daripada akord, kamu ambil perjanjian-perjanjian dan kamu meneliti menelusuri semua termatu itu memerlukan kemahiran cukup teknikal tetapi satu benda tak payah satu benda yang boleh kita capai sekarang what is the one thing that we need to do now for Palestine tadi ada satu soalan yang ditanyakan what's the langkah seterusnya akan kencatan senjata kita ni ada turunkan senjata adakah ini satu forum ataupun masa yang bersesuai untuk kita membincang pasal geopolitik dengan niat untuk gejatan senjata sebab bila ada sebut geopolitik punya isu dia akan naikkan semangat dia lagi kita dalam menolong, menolong dia kita kena bawa dia ke meja perbincangan seperti dulu first step first jangan bunuh stop the killing stop the bombing first kenapa priority ini Keutamaan ini tidak tercapai kita kena baca kita kena faham ini adalah plan dia orang kalau tiada penentangan yang cukup merisaukan bagi pihak negara yang bermula dengan huruf I itu. Kalau kamu tidak memberi tekanan yang besar, apakah tekanan yang besar sekarang? Cuba kita fikir secara logik, membuat satu deduksi. Pertama sekali, boycott lah, this and this uh, the div divestment and sanction dah start 2001 di Afrika Selatan. Sempena dengan program kempen dunia menentang perkawaman 2001 ada satu kumpulan daripada pro Palestin berjumpa dengan pro -appetite, anti appetite group kumpulan dia start boycott 22 tahun kita boycott apa yang berlaku terhadap negara yang mula dengan is, huruf I Israel dia jadi negara start up. Sebab dia tahu kalau dia buat F&B, dia buat benda tu kamu akan buat God. Dia terpaksa jadi lagi hebat daripada itu. Dia kena mencari satu jalan supaya mewujudkan teknologi yang kamu tidak boleh buat God. Microchip ke, telefon ke, Android, Apple. Dia kena meresap masuk. Dia cari jalan untuk survive. Apakah saya bukan nak mempersendakan. Memang niat saya bukan nak persendakan. Cuma saya risau apabila dua benda berlaku dua benda berlaku saya sama risau. Pertama sekali, kita tidak membuat atau melakukan dengan secukupnya untuk menyelamatkan nyawa tetapi berasa sudah berlaku cukup so, saya sudah boycott. I done this and I done that. I go to rally. Sebenarnya kamu tak buat apa-apa pun. Untuk 22 years benda yang sama kamu buat apa yang tercapai dia lagi kuat tau. Dia GDP naik lagi tau. Dia punya tadi yang disebutkan Bajet paling besar adalah kementerian luar kan Lagi hebat Narratif dia lagi kuat Tiba satu masa kita ambil satu langkah ke belakang Dan fikir ada cara lain tak Daripada yang dilakukan 22 tahun Tapi tidak menampak apa-apa did, did, we stop the killing in the past 22 years? No, the number is dropping 2.5 to 2.4 to 2.3 to 2.2 million Nanti dia akan jadi apa tau 1.9 juta mimpi ngeri yang berbagai Datuk Ibrahim Ali akan, menjem, akan menjadi kenyataan. Sebab kita memu we keep doing things that we've been doing. Okay, so sekarang, cadangan saya satu, sebab soalan tadi tanya apakah next step tu yang kita boleh buat di negara. We must appeal kepada mereka yang sebelum ni bukan dengan mereka, bukan dengan kita. We have to talk to another block of the country. Dalam hasrat saya kalau ada baca Faisal Saddaf lepas lama dah saya kata, cari kawan Cina, minta mereka cari satu jalan untuk convert mereka supaya mempertahankan nyawa wanita, anak dan warga Gaza. Suruh mereka tulis dalam bahasa Cina, bagi mereka, minta tolong mereka pergi jumpa negara, uh, kawan mereka yang warga Cina. Tadi ada disebut umat Islam one quarter in the world pun tak boleh satu tapi jangan risau there's another group yang one quarter in the world orang Cina Dan orang Cina ni buat apa dekat Masyarakat keselamatan PBB di satu-satu ni adalah blok besar yang sanggup keluar untuk condemn negara berburuk dengan I dia sudah ada permulaan saya tahu kenapa saya belajar Cina saya cakap Cina saya tengok TikTok dia ada buat contender untuk sokong Palestin Gaza masukkan blok Masukkan video dan mana tahu, mana tahu bila satu hari nanti kamu tercakap dengan seseorang yang kerja dengan The People Congress, dia akan tahu bahawa, oh adanya support ni yang minta kita tolong. So, untuk Belt and Road Initiative ke, apa apa sajalah. Dan Russia pun sama. Kau kena cari satu cara untuk merayu ke, menghantar memorandum, buat ready dekat kedutaan China dan Russia, bukan kedutaan Amerika Syarikat yang tutup pintu untuk... 20 tahun kalau kamu nak dia dah tahu kan orang buat rally himpun dia kan tutup pintu dia akan keluarkan surat suruh rakyat dia jangan keluar apakah kesan dia 20 tahun 30 tahun kau buat untuk sampai 20, 2050 benda sama saja berlaku apa yang belum berlaku lagi buatlah rally dekat kedutaan lain yang belum lagi menyatakan pendirian yang jelas untuk menyokong Gaza supaya mereka berbuat demikian demikian mereka akan buat itulah kerajaan yang kena buat kena membuat memorandum panggil duta dia banyak lagi benda yang senang yang boleh dibuat supaya dia orang boleh bawa balik ke KLN mereka yang akan bagi tahu perdana menteri dan presiden mereka untuk terus memberi tekanan kepada Israel untuk gencatkan senjata gencat senjata sekarang benda lain later politik later